Sa. A. Ba. Ba. Sa. Ba. Ta. Pintar. Ba. Ta. Yang kencang suara. Ba. A. Ta. Sa. Ta. Ta. Sa. Ba. Ta. Sa. Ta. Ta. Ba. Ta. Ta. Terus. Ta. Ta. Terus. Ta. Terus. Ta. Ta. Eh, salah. Betul. Ba. Ta. Sa. Ta. Lagi. Ta. Sa. Titik ketiga. Tiga. Sa. Ta. Nih, titik ketiga apa? Ta. Sa. Terus. Ba. Terus. Ta. Iya, betul. Pintar. Ba. Ta. Ta. Sa. Ta. A. Ba.